kasih Datuk Yang di-Pertua kerana memberikan peluang kepada saya untuk turut membahaskan usul menjunjung kasih kita ucapan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Yang pertama sekali, dalam dua minggu ini kita telah mendengar banyak perbahasan mengenai krisis politik di negeri Perak. Saya tidak bercadang untuk cakap panjang tentang krisis politik di Perak, tetapi sebagai Ketua Pemuda DAP, saya ingin menegaskan bahawa perjuangan DAP di Malaysia ini, kita sentiasa menjunjung prinsip-prinsip demokrasi berparlimen dan laju perpelbagaian. Saya harap jangan ada lagi anasir-anasir yang meraga-ragakan rakyat bahawa DAP melawan perpelbagaian. Kerana perjuangan kita, termasuk apa yang diperjuangkan dan diperkatakan oleh Yang Berhormat Bukit Gelugur, adalah berkisar kepada parameter perlembagaan dan lunas undang-undang. Pada hari ini jelas bahawa walaupun Pemuda UMNO melaporkan membuat 100 laporan polis, tetapi sampai hari ini polis tidak ada asas undang-undang untuk mengambil tindakan undang-undang ke atas Bukit Gelugur. Ini bukti bahawa apa yang diperkatakan oleh Bukit Gelugur itu tidak melanggari undang-undang dan mengikuti lunas undang-undang dan perlembagaan. Datuk Pertua, saya lebih cenderung untuk mencari persamaan dalam Dewan Yang Mulia ini, walaupun kita tidak menafikan banyak perbezaan politik dalam Dewan Yang Mulia ini, tetapi saya rasa ada perkara utamanya, terutamanya yang berkenaan dengan ekonomi, dengan krisis ekonomi, kesusahan rakyat. Kita ada persamaan di kalangan kita dalam Dewan Yang Mulia ini. Saya mengikuti perbahasan ataupun apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Batu Pahat yang saya banyak bersetuju tentang bab ekonomi, dan saya juga amat menyokong hujah yang telah dikatakan oleh Yang Berhormat Kuala Langat tadi yang berkenaan bahawa kita perlu, kerajaan perlu melaksanakan satu retrenchment fund, satu dana pemberhentian kerja. Saya menyokong penuh kerana saya rasa dalam suasana kegawatan ekonomi ini, kaum pekerja tidak ada perlindungan, tidak ada satu safety net kepada mereka. Mereka yang bekerja di kilang, mereka yang bekerja di IKS dan sebagainya, kadang-kadang mereka ini diberhentikan kerja. Bukan mereka tak mau bekerja, tetapi kilang-kilang kadang-kadang tutup serta-merta tanpa notis. Majikan itu mungkin daripada Singapura, daripada Taiwan, mereka cabut dan pekerja-pekerja ini tidak ada satu perlindungan kepada mereka. Apabila mereka mendapati bahawa kilang itu sudah tutup, mereka datang mencari wakil rakyat. Kita bawa kepada Jabatan Tenaga Manusia. Tetapi apabila sampai ke Jabatan Tenaga Manusia, tidak ada apa-apa yang kita boleh lakukan untuk membantu kaum pekerja ini kerana syarikat telah ditutup dan majikan telah cabut. Dan kita, saya rasa dana pemberhentian kerja ini memang patut diadakan kerana ini sekurang-kurangnya memberikan satu social safety net kepada mereka. Baru-baru ini, termasuk di kawasan Parlimen Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Kepala Batas, saya nampak dalam liputan TV3 ada sebuah hotel yang tiba-tiba memberhentikan operasi mereka. Pekerja-pekerja diberhentikan tanpa notis dan mereka hilang mata pencarian mereka. Dan saya rasa dalam menghadapi kegawatan ekonomi ini, yang paling penting ialah kita perlu memberikan apa satu social safety net supaya dapat mempertahankan peluang pekerjaan kepada kaum pekerja ini. Saya rasa yang paling penting ialah pekerjaan mereka. Kalau mereka hilang pekerjaan mereka, hilang mata pencarian mereka, apa sahaja pakej yang kita lakukan untuk menyelamatkan ekonomi tidak akan dapat membantu rakyat kita. Yang paling penting, peluang pekerjaan itu perlu diadakan dan perlu dipertahankan kepada rakyat kita. Dan saya menyokong penuh bahawa kerajaan menubuhkan satu retrenchment fund, satu dana pemberhentian kerja supaya kita bersama-sama ada satu mekanisme untuk membantu pekerja yang dihilang yang kehilangan pekerjaan ataupun diberhentikan kerja. Yang kedua, Tan Sri Yang di-Pertua, sebagai pendukung ideologi sosial demokrasi, DAP sentiasa mempercayai bahawa kerajaan memainkan peranan yang besar dalam ekonomi. Kita tidak mempercayai bahawa sebarang krisis ekonomi itu boleh diselesaikan dalam pasaran bebas, oleh pasaran bebas atau apa dikatakan sebagai invisible hand. Kita mempercayai bahawa kerajaan mempunyai satu peranan yang cukup besar, satu tugas, satu peranan yang besar untuk menyelamatkan ekonomi. Dan kita sentiasa menyokong dasar-dasar fiskal supaya dapat menjanakan perbelanjaan ekonomi kerajaan dan supaya ekonomi itu dapat diselamatkan. Tetapi apa yang saya nak bangkitkan di sini ialah kita juga ingin kerajaan menyatakan adakah hasil kerajaan semakin menguncup, dari manakah sumber itu digunakan untuk menjanakan perbelanjaan kerajaan itu. Kerana kita takut bahawa defisit kerajaan itu akan semakin membesar. Dan kita mahu kerajaan mengumumkan berapakah besar defisit itu
selepas pakej 7 bilion itu dilakukan dan juga mini bajet yang akan dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri pada 10 Mac nanti. Selepas mini bajet itu mungkin 10 bilion atau lebih, berapakah defisit yang kita akan alami dalam bajet kita? Kerana saya merasakan bahawa kerajaan sekarang ini seolah-olah tidak cukup hasil. Saya merujuk kepada satu laporan oleh Business Times Singapore yang dilaporkan oleh The Malaysian Insider pada 16 Februari. Last October, dengan izin, the government quietly awarded 3 gaming companies 10 more special draws a year in a move to boost fragging government revenues ahead of a painful economic slowdown that could cost thousands of jobs. The move came a month after Deputy Prime Minister Dato' Sri Najib Razak assumed the finance portfolio and was probably not publicised as it would have invariably been attacked as un-Islamic by the Conservative Opposition PAS. Saya pernah tanya dua kali dalam Dewan Yang Mulia ini berkenaan mengapa kerajaan membenarkan special draw ini yang dibantah, yang tidak disokong oleh rakyat termasuk masyarakat Cina yang ada membuat cabutan anda memberi draw ini pada kebiasaan hari, tetapi special draw itu tidak disokong. Mereka membantah. Dan saya pernah dua kali bertanya dalam Dewan Yang Mulia ini, Menteri Kewangan tidak memberikan sebarang jawapan. Dan soalan yang saya tanya pada minggu lepas mengenai special draw 4D, saya merujuk kepada jawapan yang diberikan oleh Menteri Kewangan yang mengatakan bahawa untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, sejumlah 10 cabutan khas special draw yang telah dibenarkan oleh kerajaan pada tahun 2008. Jumlah kutipan cukai yang diperolehi daripada cabutan khas tersebut adalah sebanyak RM77,026,171. Kerajaan membenarkan cabutan khas diadakan berdasarkan kepada keperluan semasa yang bertujuan untuk membiayai pelbagai program projek pembangunan yang berbentuk sukan, kebajikan, pendidikan, kesihatan dan kemasyarakatan. Kita memerlukan cukai judi untuk membiayai program-program kebajikan dan pembangunan kita. Memang ini, laporan ini tidak dilaporkan dalam media arus padana. Saya mungkin mengajak harakah supaya memberikan liputan yang lebih besar dalam perkara ini. Dan saya dah tahu, adakah kerajaan sekarang tidak cukup hasil sehingga perlu menambahkan special draw ini untuk menambahkan hasil kerajaan? Ini saya rasa perlu dijawab oleh Menteri Kewangan sendiri. Dan saya harap, saya sekali lagi rayu kepada kerajaan supaya tidak lagi membenarkan special draw ini. Kita tidak mahu menggalakkan masyarakat lebih banyak berjudi. Walaupun ini boleh menambah hasil kerajaan, tetapi saya rasa ini adalah sesuatu yang tidak positif. Dan saya harap kerajaan menimbangkan supaya membatalkan sebarang cabutan khas yang telah dibenarkan kepada syarikat-syarikat perjudian ini, gaming companies ini. Dan saya harap permintaan ini dapat ditunaikan oleh pihak kerajaan, khasnya Menteri Kewangan.